Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah, langit cemerlang tak terkira. Hai, assalamualaikum semua. Saya Azrul Fidaus bin Azharuddin, staf daripada CIMB Bank Menara Kuala Lumpur. Ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin kepada semua rakan-rakan niup saya. You never walk alone. Yeah. Saya Jayashila Syabala dari NUB Cawangan Ipoh ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua warga NUB. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah.